Hai salam sejahtera. Selamat datang ke podcast Bual Nusantara. Pada kali ini, kita akan berbual bersama Adriana Nordin Manan. Beliau merupakan seorang penulis, penterjemah, penyelidik, kurator, Damawati, pendidik dan usahawan. Minat beliau tertumpu kepada topik-topik seperti pasca kolonialisme, kepelbagaian budaya, perbandaran, renjatan sosial yang disebabkan oleh neoliberalisme. Beliau lahir dan membesar di Kuala Lumpur dan uh, bertutur dalam tiga bahasa iaitu bahasa Melayu, bahasa Inggeris dan Sepanyol. Adriana baru menerbitkan sebuah zin yang diberi tajuk Brickfields We See You. So, kita akan berbual dengan lebih lanjut lah tentang um, proses penghasilan zin dan juga uh, topik yang Adriana ketengahkan dalam dalam buku dalam zin ini. Selamat datang Adriana. Ya. Yeah. Okey. Um saya baru saja beli buku ni daripada Adriana dan saya kira sangat menarik uh, zinnya. Mungkin kita boleh mulakan dengan topik tentang uh, penghasilan zin lah. ya. Yeah. Um kalau kita ikutkan banyak format-format lain yang yang format penerbitan misalnya majalah dan buku. Tapi kenapa Adriana memilih uh, zin sebagai format sebagai a uh, bentuk penerbitan untuk Adena ketengahkan topik Brickfield yeah. Terima kasih tersoalan Izzudin dan terima kasih juga undangan dan sebenarnya kita kongsikan secara jujur lah tempoh penghasilan ZIN ini atau projek ini kolaborasi antara, antara dua negara ini sebenarnya berlangsung selama tiga bulan begitu dan pada mulanya saya nak menulis drama Uh, drama di luar uh, atau di sekitar kawasan Brickfields Atau site spesifik teater kan Tetapi semakin saya mendalami dan mengenali kawasan Brickfields tu uh, Saya sedar yang mungkin ada begitu Begitu rencam dan jalur-jalur uh, kisah Berbenang semua apa yang saya uh, sedang proses secara kreatif Dan saya amati di Brickfields tu Begitu rencam jadi saya rasa mungkin uh, Belum sesuai atau saya belum Uh, mengeram sepenuhnya idea untuk menulis uh, teater kan Skrip teater uh, Jadi saya fikir apa medium lain Atau apa uh, wadah lain kan Yang saya boleh berkongsi kepelbagaian ni Saya uh, tak begitu menitik beratkan uh, Kesatuan lah atau unity dalam naratif saya Dalam projek ni Jadi saya nak lebih bersahaja hmm. Dan saya rasa untuk sesuatu yang lebih bersahaja Dan juga mengizinkan kita bergerak bebas sikit Mungkin tidak terlalu uh, ter... ter um uh, tambat kepada apa-apa uh, norma ataupun you know cara uh, medium seni yang sepatutnya uh, saya memilih untuk menghasilkan zin sebab saya suka kerana dia mengetengahkan penulisan saya sebagai penulis itu memang hmm. uh, saya punya medium yang memang paling dekat di hati saya Uh, tapi pada masa yang sama saya boleh berkolaborasi dengan uh, rakan kerja saya uh, Amin Kamrani yang seorang uh, pencerita visual mm. Dan juga um, jurugambar dan juga membuat filem sebenarnya uh, Jadi uh, saya membuka peluang untuk uh, kita lebih um, Bagi lagi mesra sesama medium seni ini yang diusahakan kita masing-masing Jadi saya pilih untuk melakukan mm. untuk menerbitkan zin dan juga sebagai Um, satu cabaran kecil pada diri sendirilah untuk hmm. meluaskan uh, lingkungan saya bila saya memikirkan tentang membikin seni hmm. Hmm. Tak Kalau kita ikutkan uh, mungkin antara alasan kenapa seseorang itu memilih zin mungkin dari segi uh, misalnya kewangan ataupun kos dia sebab zin kalau kita compare dengan bentuk-bentuk uh, lain mungkin paling lebih murah kalau zaman dulu-dulu uh, untuk menghasilkan zin ni paling tidak paling mahal pun mungkin RM4 kerana uh, you know, kalau kita just ada kertas dan just lipat macam tu kan so dia sangat sangat bentuk dia F4 tak besar so jimat kan so adakah kos juga sebagai ada consider sebagai satu pertimbangan untuk ada ada nak memilih memilih zin um, sebenarnya kali ni dia kurang menjadi pertimbangan sebab Uh, kami menerima grant daripada uh, the National Centre for Writing dan British Council. Uh, di di United Kingdom. Jadi uh, wang tu alhamdulillah lah ada peruntukan. Hmm. Jadi untuk nak dibandingkan dengan idea asal saya misalnya, tak adahlah macam oh buat zin okey jauh lagi murah daripada buat teater Tak ada, tak ada hmm. macam tu. Um, cuma pertimbangan dia lebih kepada itulah apa yang saya uh, cakap tadi yang lebih kepada kebebasan seni, uh, yeah. penekanan dan apa yang saya rasa E uh, sebab so bila kita berseni ni dalam pendapat saya kita ada ada masa dia kita memang akan tahu dan kita akan terpanggil pada medium yeah, yang tertentu yeah. dan pada kali ini, saya memang sangat terpanggil untuk membuat zin uh, dan untuk sejujurnya just have fun dan hmm. ya beriyang-riya menceriakan diri uh, sambil uh, berseni ya yeah. so maksudnya kebebasan berseni tu dari segi adakah uh, dari segi Uh, penapisan misalnya kalau kita hasilkan buku ataupun mm -hmm. majalah mm -hmm. dan antara proses yang kena lalui adalah misalnya ISBN ataupun Betul. ada ada badan yang akan menapis ya mm -hmm. so zin mungkin lepas daripada proses tu mm -hmm. ya. dan pada saya dia proses uh, Bukanlah saya nak uh, ni bukan nak kata uh, penulisan dalam zin uh, lebih rendah darjatnya daripada dalam mm -hmm. buku misalnya tapi dalam buku saya eh uh, pada pendapat saya kita lagi perlukan uh, lebih banyak kajian kan, kajian ketelitian dasar, ya, juga. ketelitian. Uh, dan kita pada saya kita akan perlu uh, me menyebut atau macam mana merujuk kan kepada sumber lain, sumber penulisan lain, pakar misalnya hmm, hmm. untuk mengukuhkan hujah kita kan dalam buku ya. saya rasa nak berhujah kot. itu yang. Tapi kalau zin just nak bercerita santai. Ibaratkan ya. um, ada orang jalan dengan saya, saya bawa mereka jalan-jalan di Brickfields ya. dan itulah kandungannya dalam dalam hmm. zini. Ya, saya se, sehabis boleh saya dah cakap beri diri saya sendiri, okay, Rana, this time kita bukan nak um, nak me, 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 mengedepankan diri kita ni macam oh saya pakar, saya tahu sebab I Amin mean, saya kena me, kena mengakulah kan, tiga bulan je kot saya berjalan-jalan dan saya betul-betul uh, mendalami projek ini. Hmm. Uh, dan berkecimpung so tak boleh lah saya nak kata oh saya macam biasanya wartawan ke ataupun saya penyelidik ke hmm. uh, itu bukan saya and saya se so Habis boleh memang saya tak nak uh, pegang peranan itu sebab peranan macam itu uh, saya dah biasa sebenarnya dalam uh, kerjaya saya seharian saya saya otak saya memang dah uh, ada uh, tertempu tertumpu kepada penulisan dari segi um, ya penyelidikan Ese, dan lebih macam esei macam tu kan yeah. reportage macam tu yeah. tapi kali ini saya kata tak naklah just want to have fun and hmm. really uh, have fun uh, tak bermaksud cetek penulisan tu atau you know tak tak rapi Uh, dan atau teliti dia cuma bingkisan ah uh, bingkisan uh, kepelbagaian ada warna-warna illustration gambar hmm. daripada Amin celoteh-celoteh uh, dan uh, perbualan dengan orang penduduk setempat jadi saya suka tu satu uh, yang ditadahkan kepada para pembaca lah. terima lah yeah. bingkisan uh, ceria ini ya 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 lah kan uh, okey kalau kita ikutkan kan budaya menghasilkan zin ni bukan baru kan Uh, maksudnya sebelum adanya social media kita dah uh, dah ada ataupun dah cuba dah membaca zin uh, dan kemudian bila datang MySpace tu plus tu ada uh, platform media sosial macam Facebook kemudian tu kan uh, dan zin dah dah, semakin, dah, dah terhenti seakan-akan terhenti. Tapi kemudian selepas beberapa tahun uh, adanya social media seakan-akan adanya kebangkitan semula uh, dalam dunia menghasilkan zin malah kalau tak silap kalau ada komuniti-komuniti ataupun grup yang memang uh, fokusnya menulis menulis zin kan uh, apa pandangan Adriana tentang benda itu? Okey dan uh, saya nak ada perkataan sikit yang sebenarnya saya men saya bercakap ni Memang sebagai orang yang baru pada dunia penerbitan zin Dan saya baca zin kadang-kadang uh, tapi tak adalah dari tempo masa yang terlalu lama uh, Yang daripada zaman dulu ni katakan hmm. um, No lie student saya rasa, I think sebenarnya soalan dia cuma uh, kandungannya ada pelbagai kan yeah. dan karya seni ni ada pelbagai medium dan apa yang tergerak di hati manusia untuk menerbit mereka akan buat untuk untuk hasilkan jadi mungkin kita ada media sosial kita lebih kepada blog pada zaman dulu yeah. uh, sekarang pun ada juga um, tapi uh, saya pernah ditanya soalan ni sebelum ni dan saya saya rasa jawapan saya tetap samalah kali ini iaitu uh, zing dia lebih uh, dia lebih nyata kan dia macam mm. satu jasad yang sejadi kan dia mm. di dalam mm. tangan mm. kita kita boleh belik and then kita boleh simpan and then kita boleh patah balik yeah. baca uh, ada perbezaan adalah, dia lah dari segi deria sentuhan tu bila kita yeah, ada spek buku ha aspek yeah. fizikal di dalam tangan kita so dia lain mm. um, jadi saya rasa dia and then mungkin uh, kalau pada masa yang sama sekarang kita boleh kata oh sekarang banyak content creator um, yang buat video ke apa kan sebab Uh, macam uh, batas tu ataupun halangan untuk hmm. berkecimpung tu dikurangkan kan So barriers to entry are reduced right hmm. That's what they say So perkara yang sama lah sekarang semua boleh self-publish yeah. Saya boleh cari sendiri uh, grafik designer Boleh cari uh, uh, pelukis hmm. Dan boleh cari uh, pencetak pun boleh buat sendiri Jadi dia lebih um, access lah ke, ke boleh capaian tu Dan lebih boleh Uh, lebih terbuka Kepada yeah. siapa So saya rasa itu saja Persoalan dia Sama yeah. ada medium Mungkin kita Persoalan dia Dan saya tak Saya faham bukan Izudin nak uh, Mencadangkan itu Bukan oh dia Dia mengganti ke? Tak tak tak. Dia, tak dia tak bersaing Dia cuma uh, Memperkayakan landscape lah Seni yeah. kita hmm. yeah. Okay Kenapa anda memilih brickfield sebagai Topik Uh, penulisan Untuk zin ni Bukan tempat-tempat lain Yang mungkin Aina pernah tinggal hmm. ya, Aina mungkin tak pernah tinggal Di Brickfield. Ya, Kenapa? Um, saya dengan kawan-kawan saya Saya suka berjenaka Saya kata Saya panggil diri saya The Queen of KL <laughs> mm -hmm. Dan um, Sebab saya rasa KL ni KL ni lah kampung halaman saya Satu KL ni Kalau kita berjalan di uh, Pusat bandar Di mana-mana Kita -mana, uh, dalam 10 kali berjalan tu, 9 kali tu saya memang akan ada kenangan dari setiap bangunan, setiap jalan, setiap pemandangan uh, Yang diamati sebab memang KL ni adalah saya punya kampung halaman saya lah, memang stomping grounds kan as we call hmm. it uh, Jadi saya tak membezakan macam oh ni saya tak kenal sangatlah bahagian bandar ni atau okey tak apa uh, so, Ya sepanjang-panjang Uh, KL tu uh, seluas-luas bandaraya tu pusat bandar tu memang saya anggap macam yes inilah tempat permainan saya tempat saya membesar uh, tempat saya mengenal dunia dan hidup uh, jadi sebab tu saya pilih uh, Kuala Lumpur dan sebelum ni saya dah beberapa tahun sebelum ni saya me uh, mengasaskan dan menjadi pengasas bersama program penulisan seperti Unrepresented KL uh, yang berpusat di atau bertumpu di uh, sekitar Petaling Street Uh, Chinatown, uh, Kota Raya dan kita pergi sampai ke Selayang, Keramat. kami pernah pergi untuk uh, kajian lapangan kan uh, hmm. untuk sesi. Uh, jadi uh, jadi uh, persoalan besar dia yang utama okey Kuala Lumpur dan Brickfields pula saya pernah bekerja di kawasan KL Central dan sejak itu saya memang tertarik pada Brickfields. Uh, ni dah hampir 10 tahun lah semenjak tu. Uh, tapi saya belum belum mendapat peluang untuk betul-betul mengenali dan berjalan-jalan dan saya pernah buat beberapa kali sebelum pandemik uh, yang berjalan-jalan uh, bersia-sia lepas tu saya seperti contohnya saya makan di Analakshmi Lakshmi hmm. di Temple of Fine Arts kan so makanan India uh, makanan sayur-sayuran vegetarian uh, sejak itu saya masa tu terdetik di hati saya macam sebenarnya ada banyak um, Uh, tema community kan hmm. community dan kebersamaan dalam kepelbagaian kan? sangat uh, menonjol di Brickfields dan dia senang untuk kita nak sampai boleh naik public transportation. Uh, dan bila saya jalan-jalan dan bila saya bercerita dengan kawan saya, terutama kawan saya yang berbangsa India kan, ramai daripada mereka ada macam kenangan macam oh ya dulu bapa saya selalu pergi ke kedai buku sekian-sekian, dan kami akan makan di restoran banana leaf sekian-sekian. Jadi uh, semakin itu saya rasa ada uh, satu kemesraan saya terpanggil untuk mengenali Brickfields dan juga Brickfields dia. Bila saya tengok dia, dia macam batasan dia, batas fizikal geografi dia sangat rapi kan So ok jalan Syed Putra dengan macam sungai, okay sungai on one hand Lepas tu macam jalan traverse baik, lepas tu yang yang um, apa tu uh, raya kan So dia hmm. macam tak diapit dia tu, dia punya dia macam kemas dan rapi Kalau kita tengok dia uh, macam uh, sebungkus tah macam lepak pisang in that sense Dia yeah. macam montok dan, ter, dan terbatas lah Kawasan dia. Jadi saya memang sangat suka dengan Brickfields. Saya nak mengenali ya. uh, ahli keluarga saya sebab keluarga saya pun uh, membesar dulu di Sentul dan uh, arwah atuk saya dulu bekerja dalam sektor uh, kereta api. Ya. Uh, dia, dia, jadi bila kita berfikirkan tu mungkin uh, tema kereta api tu dan juga orang datang berhimpun, ber, bersukaria dan uh, ya yeah, just living their lives in Brickfields. Uh, memang menjadi tarikan untuk saya, untuk saya lah. Memang saya nak mengenali dan juga sebab saya di, uh, ada kawan uh, yang bekerja di sana pemilik dan pengusaha pods backpackers kawan saya mm -hmm. Waharun uh, dia pun kat, bersetuju untuk menjadi macam tuan rumah memberi kita peluang kita boleh uh, tinggal beberapa hari uh, di, di, di pods. Jadi kita rasa macam ada ada pot lah pot jadi kita punya pot uh, tempat kita uh, kita berjumpa dan kita terus berjalan-jalan and ada hidupnya perasaan community lah yeah. sebenarnya hmm. so saya kira uh, penghasilan uh, projek Z ni adalah uh, alasan untuk Adriana mengenali lebih mendalam Brickfield tempat-tempat mm -mm. mm -hmm. tu kalau mungkin kalau kita tidak buat projek-projek seperti penulisan macam ni mm. mungkin tak ada peluang Betul. mungkin ya kita Betul. just uh, kadang take for granted mm. lah mm. Salah satu tempat yang kita pergi so mm. so dalam projek ni ada nak spend masa mungkin beberapa bulan untuk, mm. untuk untuk kenal tempat tu lah kan yeah. okay so um, kalau Cerita dia sebenarnya apa apa yang sebenarnya nak disampaikan mm. dalam dalam zini mm. kan? nak kata dari segi sejarah mungkin tidak sejarah juga mm. sebab mm. hanya sebahagian kecil naratif sejarah tu disampaikan dalam sini mm -hmm. tapi selebihnya apa ceritanya adalah ceritanya berkisarkan sembang-sembang dan apa bisikan dan cerita-cerita cerita-cerita eceran yang saya dapat tangkap semasa saya di Brickfields misalnya ada Uh, saya tulis sikit lah uh, tapi itulah dalam saya tulis sedikit kita lihat di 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 zin tu mungkin beberapa baris tapi perbualan yang telah menghasilkan atau membuahkan baris beberapa baris tu uh, lagi panjang saya bercerita dengan uh, ada uh, seorang lelaki ni dia uh, penyaga uh, di gerai tomyam di sana dan dia membesar di brickfields dan dia bercerita pasal orang kampung dia bagaimana mereka dipindahkan macam kampung Khatijah saya sebut kan ada penempatan baru di uh, di Ceras uh, dan macam mana ikatan sosial tu lah sesama mereka ikatan kemasyarakatan uh, jadi cerita dia saya rasa kita kalau saya tak tulis dia dia cuma tersimpan lah kat dalam memori kenangan and then jadi uh, cerita lisan lah kot, kalau uh, paling uh, paling banyak pun tapi Uh, bila saya dapat menulis ni saya macam nak merakam uh, cerita-cerita ecerannya mungkin tak kita tak akan dapat di tempat lain sebab katakanlah misalnya nak ambil contoh Uh, untuk penerbitan media misalnya mungkin kalau wartawan uh, nak cerita oh saya saya sembang dengan orang ni dia cerita pasal dia punya pengalaman membesar mungkin editor akan cakap Okay that's nice tapi mungkin ini, ini awak nak buat apa kan macam ini tak cukup kental atau tak, hmm. tak ada cukup um, isi untuk untuk diterbitkan tapi dengan zin boleh dan ya yeah, sejujurnya saya nak um, uh, menulis pasal apa kisah-kisah yang saya dengar daripada orang di Brickfields um, untuk ialah tema kerencaman tu kan dan untuk kisah-kisah eceran ni yang mungkin kisah-kisah eceran -kisah yang mungkin akan tercicil <laughs> kalau saya tak rakam atau orang lain tak tak rakam jadi saya jalan terus je. Hmm. Mm -hmm. Ya yeah, sebab saya rasa uh, Brickfield memang sangat um, satu bandar yang memang kosmopolitan mm -hmm. dan kita tengok uh, memang ada ramai apa etnik uh, kelompok masyarakat dalam dalam bandar tu sendiri kan. Mm -hmm dan semua etnik ni ataupun orang yang atau kelompok masyarakat yang tinggal dalam dalam bandar Brickfield uh, berhadapan dengan pembangunan, uh, pembangunan lah yang sangat rancak kan so um adakah ini satu cubaan untuk memberikan suara terhadap komuniti-komuniti uh, yang terpencil ataupun hmm. ter, tertindas dari segi you know uh, di dihadapkan dengan pembangunan mungkin Terima kasih tanya soalan tu sebab sejujurnya saya rasa mungkin jawapan saya ni akan me, so, akan memaparkan saya macam seorang yang mementingkan diri hmm. tapi sejujurnya saya cakap uh, it was more about me to be honest hmm. <laughs> saya sebagai penulis saya sebagai penggiat seni um, ia lebih kepada uh, misalnya lah ada cerita yang pasal Ghazali kan kawan hmm. saya dia tukang urut dan dia dia Uh, dia dia tukang urut buta lah dan hmm. dia dah lama bekerja di Brickfields dia mengenali kawasan itu um, saya tak boleh nak kata oh saya nak pastikan dunia mengenali kisah awak sebab hmm. saya rasa itu pendekatan yang uh, saya tak rasa selesa macam hmm. tu sebab pada saya dalam menulis dan berkarya adalah uh, berkarya adalah ujian untuk sang pengkarya dalam isu ni saya nak make sure, saya nak pastikan okey boleh ke pendekatan saya ada empathy boleh ke uh, boleh ke saya ingat balik apa yang dicerita tu boleh ke saya tapis apa maklumat yang saya nak uh, nak persembahkan dan tuliskan um, jadi ia yes, lebih kepada apa yang saya saya, uh, saya nak memperluaskanlah ruang lingkup atau uh, Ruang penggiatan saya dalam seni hmm. uh, Dalam karya seni saya dan uh, Ini penting untuk saya katakan sebab Macam saya kata sebelum ni lah saya Kurang selesa lah kalau nak kata yeah. macam saya pejuang You know, pejuang luar nak Oh saya nak beritahu cerita awak um, Tak, ini sebenarnya uh, Just nak berkongsi Perbualan sebab mereka semua yang saya tulis ni Saya anggap orang yang saya kenal dan warga community Brickfields feels hmm. um, Dan saya seba, uh, sebagai pengunjung yang bertandang uh, Dengan hasrat berkongsi Um, saya harap kita dapat uh, zini macam jendela kecil lah kepada perbualan itu, perbualan eceran, sembang-sembang, berkenal kenal Uh, sebab saya rasa penting, so, saya pernah ditanya soalan ni macam, hmm, Irana adakah awak ada ter, begitu terlampau menekankan peranan mungkin sebagai pelancong atau hmm. pengintip ke katakan kan? Yeah. Uh, saya rasa tak sebab pada saya, uh, saya mencari Uh, sesuatu yang sangat menarik dalam kehidupan seharian. Terus dalam bahasa Inggerisnya I'm looking for a marvel in the mundane. Um jadi itulah pendekatan saya. Ini ini bandaraya saya. Saya dah kenal KL ni dan macam kalau tutup mata pun saya boleh ketahulah macam okey hmm. KL ya. Alright, cuba cerita pasal KL saya tahu saya ya. kat mana. Ya. Um tapi um kalau kita nak menghidupkan sikit ada kemeriahan sikit dalam naratif dalam berkongsi itulah tujuan saya sebenarnya dan menguji uh, Edana, dan uh, awak ni kreatif mana sebenarnya mm -hmm. tahap kebolehan saya untuk berkarya um, ya yeah, jadi bukanlah terlalu mungkin saya nak merakam kisah orang dan penduduk di sana tapi yang lebih uh, menarik saya sebenarnya adalah nak menguji dan memperkembangkan saya diri sendiri sebagai bagat, bagat penulis siri, mm -mm. sebagai penulis ya yeah. mm -mm. <laughs> Okey, uh, tapi bagaimana pula uh, Adriana memilih orang-orang yang ada hmm. nak mewawancarakan hmm. Yang Adriana sebutkan macam Ghazali tadi uh -huh. uh. So, apa ciri-ciri ataupun kriteria uh. untuk menentukan orang okay. yang mewawancara uh, Kriteria saya adalah saya mendekati dia dengan bersahaja Dan dengan semangat nak bercerita dan bersembang uh, Dan baga mana dia memberi respon Dan juga bergantung pada peluang lah kan Macam ada satu cerita tu daripada uh, kuil uh, Sam Tong kan hmm. uh, dan saya hanya berpeluang sebab uh, ada seorang rakan saya Lau Beijing dia dia jadi macam uh, saya punya guide lah so pemandu uh, sebab dia boleh berbahasa mandarin <laughs> dia sebab ada dia sebab ada Beijing saya boleh uh, mendengar dan mendalami cerita dan sejarah uh, di kuil itu misalnya uh, jadi so peluang is one thing Uh, dan juga ya yeah, uh, betapa organiknya proses itu sebab saya tak nak datang macam encik saya nak bercerita ni sebab saya nak dapat cerita untuk diterbitkan sekian-sekian masa hmm. tak saya pendekatan saya mungkin uh, sebab Latar belakang saya sebagai lulusan uh, Bidang sains sosial kan antropologi Khususnya Saya memang suka bercerita Dengar cerita orang Dan cuba mengamati Perkataan yang dia pilih Cara dia pilih untuk uh, Bercakap tentang diri dia Atau pengalaman dia uh, Jadi memang sangat organik hmm. uh, Ghazali misalnya Dia tukang urut lah So yeah. semasa dia urut saya tu Saya macam Eh macam mana, macam mana macam mana Lepas tu ajak keluar makan Jadi kita macam bersembang. So kebanyakan uh, orang mm. Memang yang tinggal Penduduk yang tinggal di brickfield Memang semua orang yang tinggal di brickfield no. Ya yeah. uh, Just nak ber bercerita. Uh, macam saya katalah jendela kecil. Um, berapa ramai orang dia boleh bersembang dengan tukang urut buta di Brickfields and uh, macam you know per perbincangan yang pada saya uh, lebih bersifat perkongsian lah. Bukan setakat okey apa khabar, Ha okey okey terima kasih bye. Uh, ya yeah, so itu yang saya nak cuba kongsilah per perbincangan perbualan eceran ni. Yeah. Tapi dengan lebih um, presentation dia tu macam ada ada seni yeah. sikitlah. lah yeah. <laughs> yeah. Tapi saya <laughs> rasa ada lenggok penulis ya. Yeah. Yeah. Cerita-cerita daripada orang yang uh, bukan tinggal, bukan penduduk asal mm. situ ataupun ya yeah, cerita daripada orang yang sekadar singgah. Hmm. -mm. Di Brickfield juga menarik Betul? sebab kalau ya kita tahu power di Brickfield tu ada stesen LRT. Hmm. -mm. Kan? Dan orang selalu selalu um, lalu lalang ataupun mm. singgah di stesen mm. ataupun kalau ada masa akan pergi ke perjalanan di sekitar Brickfield. So ada ada tak bertemu dengan orang-orang yang sekadar singgah macam tu? Ada bertanya tapi saya tak tulis dalam hmm. zin ni. Okay. Uh, dan Aku uh, tak, include. Okay. Uh, tak include? Uh, tak uh, include. tak masukkan? Uh, kan? uh, rasa macam tak takpelah dengan keterbatasan ruang dan masa ni. Masa sekarang tak takpe. Saya simpan je di sebagai raw data. Hmm. <laughs> um, Uh, tapi uh, ini saya berharaplah saya ada rancangan juga untuk uh, fasa kedua nanti bila kita akan uh, himpunkan cerita semua orang siapa tak kisah apa hmm. status dia dari segi ada taraf pemastautin uh, di Brickfields untuk berkongsi cerita di Brickfields sebab saya tahu semua orang saya dah sekarang saya dah berjumpa pun orang bila saya cakap oh saya tengok cerita Brickfields nanti dia ceritalah oh kenangan dia masa ni masa dia uh, ada set uh, rakaman filem lah So, ada lagi satu ya dia dia tak tinggal sana tapi dia cerita pasal masa dia kecil dia belajar menari hmm. uh, jadi uh, kalau boleh nak buat satu macam corpus kan corpus kisah-kisah Britfields. Uh, tapi itu mungkin um, fasa yang seterusnya kalau okey kalau saya baca zini eh, ataupun orang lain mungkin baca juga um, kita akan dapat rasakan ada semacam tapi walaupun tidak lang, secara langsung ditulis dalam zini iaitu tema tentang misalnya pemusnahan Ataupun uh, keterpinggiran mungkin. Mm -hmm. Ada ada semacam rasa macam mm -hmm. tu Dan um, kalau kita setuju dengan bahawa berlakunya pemusnahan di mm -hmm. Brickfield, uh, kalau diikutkan memang pemusnahan ini berlaku di mana-mana juga kan. Sebab kalau kita ikutkan di Brickfield yang asal, kita mungkin mengenali wajah Brickfield itu sebagai apa ada jalan kereta api yang awal-awal kan ada kilang bata lepas tu mungkin ada kedai-kedai yang nak menampung jumlah penduduk bandar tu yang masih belum padat seperti hari ini. So pemusnahan tu sentiasa berlaku. Um bagaimana idea nak melihat uh, bentuk pemusnahan yang terjadi ke atas Brickfield pada hari ini? Um saya faham, saya faham yang pemusnahan tu orang boleh kata adat kan. Hmm. Uh, kalau kita tanya Uh, pakai ekonomi ke bisnes Mereka akan selalu cakap dalam dunia ke keusahawanan Mereka akan menyebut Oh creative destruction right So mm. pembinasaan kreatif Kita perlu melenyapkan yang terdahulu Untuk menghidupkan yang baru Saya faham Tapi dalam hal um, Seni bina Atau dalam pembangunan bandar di Malaysia Masa sekarang ini Saya berani berkata yang Pemusnahan itu Bukan membuka ruang kepada sesuatu yang baru Ataupun sesuatu yang baru itu uh, Merupakan Penyisihan dia bukan sesuatu yang nak lebih merangkumi lebih banyak lapisan masyarakat dan dan dia punya paksi dia tentu sekali ekonomi misalnya dalam sekejap sekarang kalau ada orang yang mampu tinggal di rumah pangsa di Brickfields kalau dirobohkan dan dibina kondominium mewah takkan mungkin mereka mampu membelikan jadi mereka disisihkan jadi konsep penyisihan ni yang satu pegangan pribadi saya saya memang menyangkal lah saya menyangkal kalau kita Uh, tak uh, bersuara dari, dari macam mana bentuk uh, Penyuaraan tu Kita tak bersuara dan kata sebenarnya Dia tak payah macam ni sebenarnya uh, Dan ini mungkin lebih uh, Menjurus kepada bidang uh, konservasi Atau penjanaan semula Bandar macam urban regeneration Okay saya tahu dia ada satu Ada banyak bidang uh, yang menyentuh tentang perkara ni Tapi pada saya sebagai penduduk uh, rakyat, macam Rakyat penduduk KL Dan sebagai rakyat individu Um, saya rasa dalam Pemusnahan kita tu uh, Kita kena berpada-pada dan berfikir Apa hasrat kita ni uh, Bandar ni untuk siapa, ruang ni untuk siapa Siapa yang boleh dapat akses Sebab dengan uh, Satu yang saya rasa Brickfield ni mungkin Um, sebab karena dia mengingatkan saya pada Georgetown hmm. <laughs> Dan sebab kita boleh berjalan Senang jalan kan Dia macam jalan je Kita tak payah naik kereta Kita boleh je sampai Dan kita nak berjalan merayap Kita tak payah lintas uh, lebur raya ke Apa-apa yang membahayakan Dan dia sangat contained um, Dan saya rasa itu ada ada semangat dia lah semangat dalam menyemai dan memupuk sifat komuniti sifat kesamarataan dan memberi uns, menyuntik unsur pembumian. Macam kita membumi bila kita bertapak yeah. di Brickfields yang kita berjalan-jalan. Yeah. Uh, dan saya um, rasa penting untuk bukan sebab saya pun ada mempersoalkan diri saya sendiri sekata di eh, edana awak ni kenapa setakat nak Uh, macam mana nak uh, bergelumang dalam nostalgia ke tak, bukan nostalgia segarat nostalgia sebab saya rasa kalau kita menghapuskan tanpa menegakkan prinsip keterangkuman uh, misalnya dalam Brickfields keterangkuman kepada orang kurang upaya misalnya orang yang tak ada penglihatan kan macam mana kita bina tu adakah jalan dia pada tahap yang Kualiti uh, uh, yang macam mereka selamat nak melintas Tak ada lubang-lubang ke apa ke uh, Kalau kita sisihkan tu semua Saya rasa kita sebenarnya memusnahkan komuniti Dan komuniti ini adalah sesuatu yang halimunan Kita tak nampak tapi dia adalah semangat yang sangat kental Dan sangat kuat mm. dalam kehidupan seharian kita And kalau kita semua uh, Kalau semua tempat kita nak robohkan dan dirikan kondominium mewah tak tahu lah izin pada saya saya rasa itu sangat merugikan menyisihkan dan juga seolah melupakan atau dia nak cuba menyeragamkan kita punya landscape dan pemandangan kita sehingga dia lupa kita ni ada cara lain you know we used to be different things we could be something else ada sesuatu yang kita tak perlu semua memikirkan nak Uh, bangunannya berkilat-kilat dan bersinar-sinar dan begitu mahal dan hanya boleh dihuni oleh orang yang boleh membayar 1.5 juta ringgit dan ke atas misalnya saya rasa uh, semangat nak menyemai itu dan memupuk um, community dan kemasyarakatan tu sentiasa ada dan sangat mem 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 memacu saya tentu sekali hmm. dalam hmm. uh, projek ni ya yeah. kadang-kadang saya um, selain melihat perkara sebagai satu pemusnahan kadang-kadang saya tengok juga uh, dalam sudut uh, interaksi mm -hmm. antara yang yang lama dengan yang baru mm -hmm. dan itu mungkin juga terjadi di brickfield kan mm -hmm. uh, kita tengok di sebelah satu di satu belah tu mm -hmm. ada bangunan-bangunan yang baru mm hmm dan ada belah yang lain adalah bangunan-bangunan yang lama mm -hmm. so kewujudan bangunan-bangunan baru ni mungkin bukan sekadar nak apa mengambil alih tapi mm -hmm. juga dia dia berkomunikasi juga mm -hmm. mungkin dengan dengan yang dah lama kat mm -hmm. situ. So ada nak mungkin tengok bagaimana kewujudan bangunan baru misalnya KL El Central, mm -hmm. pasal ada new Central kat mm -hmm. situ um dan gerai-gerai gerai-gerai mm -hmm. mamak kat mm -hmm. depan pasal ada port mm -hmm. uh, yang kecil-kecil yang mm -hmm. lain kan. So bangunan-bangunan ni sebenarnya ataupun orang-orang yang mendiami bangunan-bangunan ni mungkin berinteraksi okay. juga kan terhadap satu mm. sama, sama lain mm -mm. Okay. Yeah. Um, saya berharap macam itulah dan saya rasa ada mm. um, tapi sejauh mana tu memang saya tak boleh nak katalah mm. tapi misalnya um, Mungkin ini contoh, ha, contoh kecil, tapi bermakna um, Pekerja bila saya lihat hari Jumaat, waktu nak semayang Jumaat, saya nampak ramai pekerja Dari kawasan New Central, daripada kawasan KL Central Dia pergi semayang di Surau al gautiah di Jalan Sultan Abdul Samad sana, di Brickfields. Hmm. Jadi, you know, dari segi ibadat dan rumah ibadat, okey ada peluang hmm. dan community uh, ber, ber, Bercampur lah, yeah. maksudnya um, kalau kita nak berpegang pada hujah ekonomi memang orang kata kalau ada lokasi itu lokasi itu ada ramai orang datang dan baguslah ke peluang hmm. ekonomi itu lebih meningkat tapi adakah ia terjadi saya tak pasti yeah. um bercakap uh, sepenuhnya cuma tentang uh, pembangunan barulah macam KL Central New Central tu um mungkin boleh ada, dan Brickfields um ramai pelancong juga uh, jadi mungkin saya rasa interaksi antara pelancong, uh, penduduk macam uh, color putih katakan penduduk ada uh, penduduk pekerja uh, dan penduduk sekitar Brickfields uh, misalnya uh, gerai uh, Uncle, uh, Uncle Pisang Goreng yang sangat terkenal yang terdapat uh, kita boleh order di sana secara online pun uh, saya tengok dia meriah je memang ramai yang datang pelancong um, orang penduduk setempat um, jadi interaksi macam tu mungkin kalau dia Uh, merancakkan lagi ekonomi untuk peniaga kecil uh, itu sesuatu yang positif pada pendapat saya tapi sejauh mana dan siapa mungkin kita boleh bertanya mungkin kita boleh bertanya uh, kalau nak memikirkan kemungkinan lain kan katakanlah pangsa uh, puri uh, ekonominya dan semua bangunan pencakar langit yang ada sekarang ni tidak dibina apa alternatif yang mungkin lebih inklusif yang boleh dibina uh, yang kurang menyisihkan Um, ini saya just bercakap sebagai Yelah sebagai, uh, Saya rasa salah satu tugas saya Sebagai uh, penggiat seni adalah Mempelawa atau mengajak orang Untuk memikir You know Bersama-sama memikirkan Kemungkinan lain dalam kehidupan ni um, Ya yeah, Apa mungkin terjadi um, Mungkinkah ada Boleh dibina lebih banyak Bangsa Puri mampu milik Mungkin dengan lebih banyak Taman permainan uh, Mungkin dengan Dewan Komuniti Dewan Seni dan Budaya Kita tak tahu hmm. Kan Uh, jadi saya tempat saya dan peranan saya bukan untuk mengatakan uh, apa yang elok apa yang tak elok cuma saya nak fikir macam perlukah macam ni uh, memang ini dah term, termaktuk ke yang memang ini langkah bila kita uh, nak mengejar atau nak merealisasikan pembangunan uh, saya rasa itu memang persoalan saya uh. okey um, setiap bandar memang ada karakter dia sendiri uh, so brickfield mungkin ada karakter dia sendiri juga and kalau mungkin kalau kita tengok tahun 90-an ataupun lebih awal 80-an, 70-an kita mungkin boleh jelaskan uh, Brickfield sebagai satu bandar yang sangat sangat vibrant, sangat kosmopolitan, pelbagai orang dan kalau tengok bangunan-bangunannya juga ada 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 falsafah, ada sejarahnya, ada ceritanya. Pandangan Adriana, apakah karakteristik ataupun karakter karakter ataupun watak uh, Brickfield sekarang lah? Ya. Mm. Review sekarang Kalau saya nak cerita sekarang uh, Izinkan saya bercerita sedikit tentang masa lalu uh, Saya ada membaca buku Houses in Motion dari Richard Backstrom Menjadi satu sumber rujukan uh, Dan dia sarjana antropologi lah uh, Dan cara dia gambarkan Breakfield pada masa lalu Sangat membuka mata saya Dan sangat me menimbulkan rasa macam lebih sangat suka dan senanglah sayang pada kawasan brickfields so tu ialah uh, brickfields dulu dianggap uh, kawasan yang tidak mengikut cita rasa orang british pihak penjajah uh, dia macam kucah kacir sikit sistem peparitan dia uh, tak bagus sangat sistem pembetungan dia tak bagus sangat tapi dan penduduk dia macam tak me, cara ber, cara berinteraksi dan adab dia Uh, tata tertib dia lah, nak kata adab dia tata tertib dia tak seperti orang orang putih atau orang Inggris dan ada penduduk Inggris yang yang di sini yang rasa sangat risau dan sangat macam gusar lah sebab berfius macam ni uh, manusia uh, masyarakat lain kan uh, etnik lain uh, yang dia punya cara cara, ialah cara tata laku dia tak tak ta, ta sama macam orang Inggris um, itu yang ditulis Richard Baxter um kerana misalnya dikatakan oh kenapa Brickfields ni uh, dia punya penduduk dia uh, tak macam kita ke ataupun dia tak nak ikut cara uh, cara um, aturan dia tak tak macam orang-orang di di England misalnya uh, dan saya sangat suka <laughs> so it's to yes itu kita menunjukkan uh, cara yang lain kan um untuk hidup dan untuk ya yeah, uh, ya yeah, berinteraksi dalam masyarakat tapi sekarang sebab semangat tu tetap ada dalam saya akan bawa ke mana-mana bila saya di brickfield saya tetap akan fikir macam uh, apakah uh, naratif mungkin atau apakah bagaimanakah brickfield sebagai tempat menungkah arus mungkin apa yang kita expect daripada kawasan bandar um di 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 kota raya metropolis seperti KL Um, saya pernah bercakap dan Amin pun ada menulis dalam zin itu dia kata dia rasa dia tengok orang yang datang ke Brickfields ni bukan orang yang kita kita jarang nampak di tempat lain atau di kawasan kejiranan lain um, dan saya faham saya rasa emm um, ni adalah tempat teduhan uh, tak semestinya teduhan mewah kadang-kadang tu kasar sebab ada ramai juga kelandangan kan misalnya uh, dan tapi tempat teduhan dan tempat Uh, siapa-siapa saja boleh datang dan berkunjung. Um, misalnya uh, ada uh, siapa ada cerita dekat saya, ada satu, ah ada beberapa kuil lah kalau tak silap saya ada juga uh, memberi makanan percuma misalnya uh, kepada mereka yang memerlukan. Jadi uh, unsur uh, kebajikan tu dan badan amal tu ada dan saya rasa Brickfields juga um, saya amati lah, saya tengok Uh, ternyata ada banyak penduduk daripada kelompok migran kan daripada negara lain uh, so saya tengok mereka datang membeli-belah macam berbelanja beli beras Lalu dia junjung beras atas kepala dia di jalan balik rumah uh, ada saya nampak ada, ada satu adik kecil ni mak dia jaga mak dia kerja di uh, kedai makan Lalu dia ada uh, jadi saya tengok ada um, brieffield pada saya adalah dalam uh, ada percubaan penduduk brieffields uh, cuba untuk meneruskan hidup dengan tegar, dengan kental Meskipun kehidupan di bandar raya ini sangat menghimpit dan sangat perik Dan bila kita bandingkan juga dari segi visual kan um, tahap, tahap atau tahap ketinggian Brickfield sangatlah rendah kan Kebanyakannya bangunan tu macam tak sampai 4 tingkat Lepas tu di seberang jalan Tun Sambatan tu Kita nampak pencakar langit yang sampai berpuluh-puluh lah tingkat kan uh, Jadi dari segi visual pun saya rasa brickfield adalah um, menongkah menyangkal um, defiance i would say uh, dalam caranya tersendiri Uh, ada ada bebenang community tu ada sebab ada banyak rumah ibadat misalnya kan dan badan amal, badan community di sana uh, dan ada ramai pengunjung yang mungkin mereka tak tinggal di Brickfields tapi Brickfields tu tapi mereka menghidupkan Brickfields. Mereka membeli belah atau berbelanja di kedai-kedai uh, kedai runcit di sana yang banyak kan and then ataupun mereka datang macam saya datang makan apa sama sembang, pergi macam urut, jumpa kawan. Um, ya yeah, jadi saya nak anggap Brickfields ni macam tempat teduhan harapnya untuk kita semua dan teduhan yang uh, lebih inklusif dan juga mengingatkan saya sebab sejarah dia, dia kaya dengan sejarah kan dan dia hmm. mengingatkan kita pada zaman lalu uh, dan yang sekaligus membuka ruang untuk kita merenung zaman sekarang dan uh, cuba mungkin mengolah atau menanggap uh, masa hadapan hmm. Okay, uh, saya nak balik kepada sikit satu soalan mm. tentang uh, tentang zin ataupun mm. proses penghasilan zin inilah yeah. kan um selain daripada penduduk ataupun peniaga asal di Brickfield yang mm. ada nak wawancara dalam zin ni uh, zin ni juga uh, turut uh, terhutang budi dengan ramai pihak lain mm. yang uh, misalnya nama-nama yang ada nak sebut di muka surat De, muka depan mm. uh, seperti Muhammad Rawi mm. dan oh, Rawu ya yeah. yeah, mm. yang dan lain-lain. Mm. So boleh jelaskan apakah bentuk kerjasama dengan nama-nama tersebut sebab mm. uh, ada disebutkan conversation dan di belakang ada mm. collaboration apa mm -mm. ya bentuknya kerjasama ah. tu. Ya yeah, jadi di kulit depan saya tulis in conversation with kan sebab uh, mm. itu cara saya nak me, uh, mengiktiraf mereka sebagai uh, penggiat atau penggerak projek ini yang tentang brickfields tapi mereka bukanlah pengkarya langsung uh, Atau ya pencipta, ya pengkarya langsung dalam uh, penulisan tentang Brickfields uh, Tetapi pe, dalam projek ini, uh, Hitting the Pavement ni Brickfields and Peckham uh, Kami bertemu secara maya of course, uh, online uh, Dua kali Dan uh, setiap bengkel itu ada tema yang tertentu Misalnya tema um, sejarah atau masyarakat yang terpinggir uh, Seni bina bangunan kan, apa yang kita amati Uh, dan juga uh, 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 peranan uh, Brickfields dan Peckham di selatan London masa sekarang uh, di masyarakat masing-masing uh, jadi itu kita punya dan kita ada banyak berbual dan ber bercerita tentang uh, dan misalnya Mo Muhammad Rowe uh, dia uh, dia artis sound artist sorry macam pemuzik dan juga mengolah bunyi kan Uh, dan saya masa kami di Brickfields uh, saya minta dia kata Mo, nak dengar sikit you punya tracks Nak dengar lah sambil berjalan uh, jadi itulah jadi dia ada, dia ada dia wujud Mungkin tak tampak dan tidak dilihat dalam zini, ni Tapi kolaborasi dan perbincangan dan perbeza uh, uh, perbandingan yang kami, kami buat Dan kami kongsi masa bengkel tu uh, menjadi Uh, pencambah dan juga ya yeah, menjadi macam bahan mentah lah yang saya guna uh, dan saya proses uh, dalam diri saya uh, untuk menghasilkan karya. Okey, um, soalan terakhir saya. Ia. Yeah. Uh, terdapat satu gambar yang diterbitkan dalam sini. Mm. Kan? Mm. Uh, so Adiana memilih untuk menulis satu cereka berdasarkan uh, gambar tersebut. Jadi mm. tajuk cereka dia Fiction from the Archives. Kan? Mm. Um, dalam kebanyakan gambar-gambar yang Adiana temui dalam mm. arkit Kenapa ada memilih gambar tersebut untuk hmm. dijadikan uh, sebagai ilham? Ya, ya. okey terima kasih sebab ya. um, bila saya tengok uh, rujuk uh, Arkib kan dalam Talian uh, uh, bila saya Google Brickfields uh, banyak keluar gambar, gambar rasmi uh, kalau kalau tak gambar uh, seni bina hmm. macam zaman sekarang contemporary uh, macam daripada 10 tahun yang lepas macam tu. Uh, kawasan so, Little India. Kalau kita describe gambar ni kan gambar hmm. seorang budak tengah ada ada kerumunan. Hmm. Di kuil Sri Subramanyam tak ya. silap saya. Ya. Dan semua orang sedang melakukan ni kawan saya kawan saya yang beragama Hindu beritahu saya ini ritual arti nama dia hmm. jadi bila diangkat uh, diangkat uh, lilin uh, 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 nyalaan lilin tu uh, semua akan cuba uh, macam tangan tu di atas kepala untuk cuba nak hmm. memimik ataupun cuba mengikuti lah hmm. gerakan hmm. lilin itu ini satu ritual keagamaan. Hmm. Lah. Okey boleh jadi, boleh continue yang tadi lah. Uh, Kenapa pilih? Gelang agama ni sebab ada ada budak perempuan kecil saya rasa umur dia macam 8 tahun kot Dia tak pandang ke depan Dia pandang ke juru kamera kan Jadi saya rasa Tentunya ada unsur nakal sikit Unsur tak mengikuti orang lain Dan unsur Yelah kebudak-budakan Ke anak-anak kan kan Sifat macam Oh orang lain buat macam ni Tapi saya tak tak dengar Saya buat hal saya sendiri So saya suka unsur tu Jadi saya ambil tu sebab Berbandingkan gambar lain macam gambar Uh, ramai gambar macam dif dif terhormat lawatan daripada ketua-ketua uh, negara ke ya, kan VIP pergi ke Malaysian Association of the Blind itu so persatuan orang buta uh, ataupun ada gambar pekerja-pekerja ya kita tahu kan semua kita nampak macam gambar kat sekolah yang macam semua berderet tu kan tiga deret hmm. ambil gambar so saya rasa okey kalau nak buat cerita boleh tapi yang mana yang saya lagi terpanggil dan saya nampak macam watak tu terus uh, uh, anak kecil ni memang boleh menjadi watak Uh, jadi itu yang saya uh, sangat tertarik lah Dan yeah. saya kata okey ini um, secara organiknya memang inilah yang saya suka uh, Dia ada menimbulkan tanda tanya dan juga bersahaja dan santai Jadi saya ambil itu dan gambar itu dan saya tambahlah dia, dia jadi Saya bayangkan dia sebagai karya fiksyen Okay mm -mm. so kalau siapa-siapa nak beli Zini So hmm. dari mana Kalau nak dapatkan um, Dia uh, Boleh dapatkan di Tokosu T-O-K-O-S-U-E Uh, di Wisma Central ataupun di uh, riwayat, Shopee, okay. yeah. oh di Riwayat <laughs> dah tak ada stock oh, <laughs> dulu ada, uh, tapi ataupun boleh uh, hubungi saya kalau dia yang kenal saya dalam in real life bolehlah hubungi saya. tapi kalau tak kenal tu boleh uh, uh, DM kami di Instagram iaitu Cocoon C O C O O N dot Creative Lab so Creative C R E A T I V E L A B, um, ya yeah, di boleh DM dan saya boleh hantar lah kami ada beberapa eh uh, cetakkan lagi uh, ya berapa salinan lagi. Hmm. Okey itu saja Adriana dan uh, saya ucapkan terima kasih kerana sudi menerima uh, kehadiran saya. Uh, terima kasih Sudin kerana memberi ruang uh, membantu saya juga untuk memikirkan lagi uh, tentang topik yang berkaitan di sini. Terima kasih sangat Sama-sama Adriana.